ES 120 juta dolar pinjaman KWAP kepada SRC masuk ke akaun pribadi Najib menurut saksi. Datuk Seri Najib Tun Razak menerima ES 120 juta dolar daripada hasil pinjaman kumpulan wang perseraan diperbadankan KWAP kepada SRC International Sendirian Berhad antara Disember 2011 hingga Mei 2012, Mahkamah Tinggi diberitahu. Pengarah urusan Quantuma International Angela Buckhouse yang juga pakar pemulihan aset luar pesisir memberi keterangan bahawa wang berkenan masuk ke akaun bank pribadi bekas Perdana Menteri di MBank menerusi 3 transaksi dari sebuah syarikat yang dikenali sebagai Blackstone Asia Real Estate Partners dengan jumlah pertama ES 70 juta dolar pada 29 Disember 2011.